Okay. Hi guys, I'm Iqbal. I'm from Malaysia and I'm 20 years old. And today I'm gonna give you a Tagalog song. It's called Anak. Nong silang ka sang murang ito, aking tua ng magulang mo, at ang kamay nila ang nangilaw, at ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulak mo. Ah, yeah. Yeah. Greetings in Malay. Oh, yeah. Assalamualaikum. Saya Iqbal dan saya penyanyi daripada Malaysia dan saya sangat kagum dengan Gian Pablo kerana beliau saya sudah anggap macam abang saya sendiri dan beliau mempunyai suara yang cukup bagus. I love you, Pablo. Muah, muah, muah. Hey, like, what's like, good morning. Good morning. Oh, selamat. Good morning. Selamat pagi. Yeah. Take care. Take care, jaga diri. Yeah. Thank you. Thank you. Bye. Bye.